Kalau kita belajar ilmu tauhid, berdalilkan dalil nakli dan akli, kita dapat ilmu dan kepahaman tauhid. Apa yang kita dapat bila kita belajar kitab-kitab tauhid untuk mengenal Allah? Jawabnya, kita dapat ilmu tauhid dan dapat kepahaman sikit banyak mengenai tauhid. Adakah ilmu dan kepahaman tauhid ini boleh ditingkatkan? Jawabnya boleh. Dengan apa? Dengan menggunakan hati, pandangan hati. Caranya macam mana? Kita gunakan seperti yang Ibnu Athaillah sebut, pandanglah ke dalam batin kejadian. Antandura fi makunatihi, anda diperintah supaya memandang ke dalam kejadian-kejadian yang Allah jadikan. Jadi apabila seseorang itu, seorang mukmin itu tuan-tuan, mampu menggunakan pandangan hati, melihat dalil-dalil mengenal Allah yang tersirat dalam kejadiannya, yaitu apabila dapat rahmat daripada Allah, pertolongan daripada Allah, semua hijab yang 5 tadi diangkatkan oleh Allah, maka berartilah orang itu telah dikurniakan oleh Allah, meningkatkan ilmu dan kepahaman tauhidnya yang pada akal kepada ma'rifatullah, kepada ma'rifatullah. Jadi selama ni selalu kita dengar istilah makrifah. Apa itu makrifah? Jawabannya ialah ilmu mengenal Allah, kepahamannya dan kepahamannya. Apabila Allah tingkatkan ke tingkat hati, maka ilmu dan kepahaman mengenai Allah tadi jadilah ma'rifatullah. Jadi ma'rifatullah ini dicapai dengan hati, ilmu dan kepahaman dengan akal. Bagi siapa yang mau menggunakan hati, kewajipannya ialah belajar ilmu tasawuf. Tak belajar ilmu tasawuf tidak boleh. Asas, 3 asas agama, Islam, iman dan ihsan. Ihsan itulah ilmu tasawuf. Jadi siapa yang tak belajar tasawuf, artinya dia meninggalkan satu bahagian ilmu yang sangat penting, yang sepatutnya kalau dia belajar, dia boleh menggunakan hatinya untuk meningkatkan ilmu dan kepahaman tauhidnya sehingga kepada ma'rifatullah. Fa aynama tuwallu fasamma wajhullah, atau perintah yang lain, wa fi anfusikum afala tubsirun, dan di dalam diri kamu tidakkah kamu lihat? Awalam yarau awalam yanduru fi malakutis samawati wal ard wa ma khalaqallahu min syai'in. Ini firman Allah ini semuanya menyebut, memerintahkan supaya kita memandang dalil-dalil mengenai Allah yang terdapat di dalam semua kejadiannya, atau yang tersirat di dalam kejadian-kejadiannya, atau yang pernah saya sebutkan, pernah saya terangkan pada kuliah-kuliah yang lepas, yang terdapat di alam malakut dengan menggunakan pandangan hati. Jadi mesti ada kaedahnya tuan-tuan, ada caranya. Takkan disebut saja oleh Allah, tidak ada diajarkan caranya. Cara menggunakan pandangan mata hati untuk memandang dalil-dalil mengenai Allah yang tersirat di dalam kejadiannya memang sudah diajarkan oleh Jibril kepada Nabi Muhammad. Nabi Muhammad ajarkan kepada para sahabat. Di para sahabat itulah tuan-tuan, akhirnya sampailah kepada kita. Yang mengistihadkan, ulama yang mengistihadkannya ialah ulama tasawuf. Kaedahnya ialah dengan cara berzikir.
kaedahnya ialah dengan cara berzikir. Di dalam Quran ayat 190 dan 191, kalau kita renungkan tuan-tuan, cukup jelas bahawa orang-orang ulul albab yang dikurniakan oleh Allah melihat ayat-ayat Allah yang tersirat dalam semua kejadiannya ialah dengan cara berzikir dan tafakkur. Bismillahirrahmanirrahim. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari laayatil liulil albab alladzina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ardi Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzaban nar. Sesungguhnya dalam semua kejadian-kejadian Allah yang di langit dan di bumi, di dalam peredaran masa malam dan siang terdapat ayat-ayat Allah, dalil-dalil mengenai Allah yang dapat dipandang oleh pandangan hati ulul albab. Ulul albab itulah mereka yang sentiasa berzikrullah dalam apa juga keadaan mereka, berdiri ke duduk, berbaring. Sambil mereka berzikir, mereka itu tafakkur terhadap ayat-ayat Allah yang ada di langit dan di bumi. Akhirnya ya, kerana terus berzikir, tafakkur ni tuan-tuan, maka Allah bukakan semua hijab, maka pandangan hati ulul albab ni nampaklah ayat-ayat Allah seperti yang disebut dalam ayat 190, inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Kok jelas ni? Kalau kita ingin tahu ulul albab ni siapa dia di zaman Rasulullah, iaitu sahabat. Setengah sahabat itulah ulul albab. Daripada mana mereka boleh berzikir dan tafakur? Jawabannya kerana diajar oleh Rasulullah. Sebab itulah zikir, amalan zikir ni, ilmu dan amalan zikir dan tafakur memang ada disebut dalam Quran, diamalkan oleh Rasulullah, diajarkan oleh Rasulullah kepada sahabat. Timbullah satu golongan ulul albab di zaman Rasulullah ialah sebahagian sahabat. Sebab itulah apabila Rasulullah ditanya oleh Sayyidina Ali, ya Rasulullah dullani ala aqrabut turuqi ila Allah wa as'ali ala ibad wa afdalu ya indallah. Qala Rasulullah SAW, ya Ali alaika bimudawamati dzikrillah sirran wa jahran. Ya Rasulullah, ajarkanlah kepada aku satu jalan daripada berbagai jalan, satu amalan dari berbagai amalan yang bila diamalkan sangat dekat untuk sampai kepada Allah, maknanya sampai kepada makrifatullah, sangat mudah diamal dan sangat afdal di sisi Allah. Maka Rasulullah menjawab dengan sabdanya, ya Ali, kalau engkau hendak amalan yang begitu, wajiblah di atasmu sentiasa berzikrullah secara sir atau jihar. Jadi sama tuan-tuan, hadis, Quran sama.